Yang kedua tentang ada sebuah meme dari kawan-kawan sebelah, katanya dilarang hukum menundukkan kepala sebagai bentuk hormat. Jadi mereka memilih untuk tidak, walaupun lewat di depan orang tua di masjid pun melangkah-langkah ya, seperti itu. Katanya kalau seandainya kita menunduk-nunduk atau merukuk itu hanya kepada Allah saja. Dilarang menundukkan kepala. Yang paling jelas di hadis Nabi itu yang dilarang itu sujud kepada sesuatu, kepada selain Allah. Disebutkan di dalam hadis lagi dalam Riyadhus Shalihin, dan rukuk, sujud dan rukuk. Posisi rukuk jelas inhina. Inhina itu merendahkan kepala kepada manusia, baru hukumnya haram. Tapi dita'adduban, karena kalau kita beradab itu mesti orang tua jalan dengan muka awak. Mungkin wak berjalan santai aja mari itu muka orang tua. Tu ayah awak, amak awak jalan wak mari itu. Tidak, harus ada takzim. Takzim lah itulah wak. Nah, dikon tangan wak. Tu tan buat permisi tu. Yang adab itu tu yang paling penting itu. Ya, tu tanda kita permisi. Awak tanda buat izin, Pak. Ya, kita kan diajar gitu. Ada itu tah. Di mana letak penyembahan itu di mana? Tidak ada penyembahan syirik. Boleh kita cukup kepada Allah. Rukuk betul tak boleh kepada manusia. Gini memang tak boleh kepada tu rukuk namanya. Sujud. Tapi kalau menundukkan kepala sedikit saja, itu guru awak, itu orang tua duduk. Tu izin Pak, merdeka. Apalah masalah? Justru adab itu tu. Daripada awak merdeka tersinggung orang tua terhijab doa gitu. Jadi memang Wahabi kan tak ada adab. Itu salah inti itu. Adab tak ada kepada mertua, kepada siapa, tak ada adabnya. Bahkan dulu mereka memfatwakan mencium tangan manusia syirik katanya loh. Mencium tangan manusia syirik. Akhirnya rajanya dicium tangannya, ulamanya dicium tangan. Jadi adab tu perlu. Maka al-adabu fauqal ilmi. Adab tu lebih tinggi daripada ilmu. Adab seluruhnya ada adab. Ada adab, ada adab kita kepada anak-anak, adab apa? Jari anak-anak kita. Salam tu si fulan, salam tu apa tu, salam tu, salam tu buya tu, salam tu. Itu adab namanya tu. Anak-anak salam diajarkan oleh guru-guru kebanyakan masyaikh. Debus maksudnya cium tangan syekh tu. Ambo ingat betul ambo syekh ambo mengajarkan kepada anaknya. Salam fulan, debus, bus maksudnya. Tu bus, orang Arab bilang bus. Gitu. Kini saking dicanggihkannya diletakkan tangan ke siku. Salam anak-anak gini. Sakit kepala tengok panggil mak abah. Gitu. Mana ada. Salam takzim memang dari mulut. Itu dia. Dibalik lagi. Begitu dia cara salam yang terbaik. Jadi di mana letak syirik? Tak ada bab syiriknya. Rukuk jelas ni rukuk. Tu rukuk, sujud. Ini ni cuma menggunakan tangan awak aja. Kita tak ada awak menghormat. Orang kok ustaz, kok buya betul lah kita tetap perlu ada adab kita. Ulama besar pun kita harus ada adab. Banyak pun pengikut kita, jutaan pun pengikut kita, adab perlu. Orang yang beradab dengan manusia, maka Allah akan menjadikan dia orang yang paling beradab daripada sekalian makhluk Allah. Harus beradab gitu. Ayah awak situ, amak awak situ, mintu awak situ. Gini. Dari tadi amak ni boleh mak? Tak ada hujan, jangan hujan panjang. Bila bertipu mak. Lai sehat amaknya. Lai sehat kan? Amak duduk dah, merdeka kayak bertanya. Sehat amaknya. Ya, sehat ya. Yalah. Ikut lah dia, kalau mana duduk. Tak ada hujan duduk. Nampak orang tua tu duduk. Sehat. Lai sehat. Lama tidur. Merdeka ada tu. Guru-guru ada itu tu. Ada bilang tu sehatnya lain. Bilang, lama kena makanlah. Itu adab. Itu tu nak perlu ngaji, tak aja berfikir. Kalau dicari kita dia tak itu lah. Dia marah dia tak orang. Nak kan perlu itu. Mana dari? Cubalah jo otak dengan naluri. Mungkin tak awak? Body kau kalau. Kau dek kau dek sedang banyak TV,
Ndak ambon kasih ada urang. Urang, urang. Oh, baru nak mau gaji ya, baru nak mau gaji, bonus baru keluar. Bila mak ibu mak? Mulai kon ya Allah. Adab penting. Duduk orang tua, ajak orang tua ngecek duduk, jangan tagak duduk. Baca kitab Ta'limut Ta'lim. Beli terjemah suruh anak orang baca. Nama kitab tu Ta'limut Ta'lim dari Imam Zarnuji. Ada di situ adab kepada Quran, ada adab kepada orang tua, ada adab kepada kawan, ada adab kepada guru. Ada terjemahnya tu. Belikan anak kita seorang-seorang, suruh baca dia itu. Kitab namanya Ta'limut Ta'lim dari Imam Az-Zarnuji. Lewat depan orang tua itu termasuk penghalang rezeki. Acuk-acuk wak lewat di muka orang tua wak, rezeki kita payah. Ayah mak sedang duduk di situ, sedang nonton TV. Ayah mak wak, ayah mak sedang duduk sedang nonton TV. Awak lalu lalang je wak di situ tadi. Nak lihat pun lalu lalang. Payah, tamna'u minal rezeki. Payah rezeki kita. Jabatan dah naik jabatan awak dah. Kok naik jabatan bermasalah tarwiyah juga. Itu tanda kurang adab kepada orang tua. Dijelaskan dalam kitab itu, jelaskan itu. Bacalah, beli kitab tu ada terjemahnya. Namanya Ta'limut Ta'lim karangan Imam Zarnuji. Belikan anak-anak kita, suruhnya baca itu. Adab ke orang tua, adab ke guru, adab kepada kitab, kepada Quran. Ada itu di situ tu ada. Adab kepada kawan pun ada adabnya. Kitab Ta'limut Ta'lim Imam Zarnuji. Kami di pesantren dulu kelas 3 mengaji itu dulu. Kelas 3. Jadi tak boleh jalan di muka orang tua, tak boleh jalan di muka guru, tak boleh. Kalaupun berjalan wak minta izin model itu orang tu adab namanya. Gitu. Jadi bukan bab syirik. Rukuk macam mana ya? Kalau rukuk macam ikut ke orang tua, ayo. Atau sujud pula ke orang tua, memang tak boleh. Nabi menjelaskan betul di dalam hadis, tak ada yang berhak untuk diletakkan sujud dan rukuk kecuali cuman kepada Allah. Begitu dia. Ambo kadang geram kadang menengok anak-anak yang tak berakhlak ke orang tua tu kadang. Geram tengok. Model-model apa aja orang tua, model patung tagak aja orang tuanya dibuatnya. Orang tua duduk situ hanya bolak-balik. Kadang pandai lah. Maknya pindahlah maknya berdosa dengan gara-gara maknya lah. Ini tentu itu berdosanya, tapi cara menyabitkan mak ni itu lah berdosa gara-gara mak pindah mak lah. Tak boleh. Orang tua makhluk yang paling mulia. Makhluk yang paling mulia di dunia ni orang tua itulah. Kan setelah Allah Taala disebutkan dalam Quran, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Sudah kepada Allah langsung kepada ibu bapa. Jumin tua pun salam biasa saya nak ni cium tangan dia. Nak ni mencium tangan kita. Inyo duduk, awak duduk, kan gitu. Sempat sujud nak nyong awak kalau sungkem tu kan tak dah. Sujudnya kau tu mencium tangan awak. Tangan awak tu letak di bawah. Kalau yang sujud tu wada'a sab'atul a'dha, meletakkan 7 anggota di tanah, di lantai seorang hamba di muka tu baru sujud namanya. Kalau sungkem kepala anak awak akan yang kelutui awak tu pula salah. Bukan makam ta'abbud, bukan makam penghambaan diri itu, enggak, bukan makam penghambaan diri. Tapi makam daripada ta'adduban, beradab itu. Jadi awak beradab itu paling penting. Adab kepada ibu bapa paling penting. Paling penting sekali. Bayangkanlah orang yang mai duit anak awak daripada awak mati. Lahir kita, biarkan saja orang tua awak nak nyusu kan, nak nyagi baju, nak mati nak kita. Kini ko nyagi awak baju, nyamandi kan gitu, nyusu kan gitu, nyumi suapkan makanan. Ya Allah ya Karim, nak taitung dah jasa orang tua kepada kita. Mungkinkah ketika kita besar kita tidak ada pengabdian kepadanya? Tidak. Makanya setelah Allah langsung ibu bapa. Dalam ayat itu tidaklah. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Kalau boleh menyembah kepada selain Allah, yang wajib disembah ibu bapa. Nah, setelah Allah, ibu bapa yang wajib disembah. Kalau boleh disembah, tapi kan tak boleh disembah. Jadi bagaimana? Ta'abbud.
beribadah ta'addub, beradablah kepada ibu bapa. Harus kita beradab ke ibu bapa. Orang yang tidak beradab kepada ibu bapaknya ketikanya tua, besok tidak akan beradab orang untuknya. Harus wajib buat beradab ke ibu bapa. Kalau orang tua tidak pun ayah awak, tidak pun mak awak, wajib juga beradab. Harus beradab gitu kepada orang. Kalau disebutkan dari Nabi kan, laisa minna, bukanlah golongan aku, kata Rasulullah, orang yang tidak memuliakan orang yang lebih besar daripadanya, tidak mencintai orang yang lebih kecil daripadanya. Laisa minna, kata Nabi, bukan golongan aku. Jadi kalau awak indak menghormati orang tua, indaklah awak sayangi anak kecil, jangan mengaku umat Nabi Muhammad. Begitulah kecil Nabi. Jadi yang umat Nabi Muhammad, orang tua kita hormati, walaupun itu bukan kedua ibu bapa kita, orang tua yang lain, kawan ayah mak awak, kawan, pokoknya orang tua yang di atas kita usianya. Anak-anak kita sayangi, berarti kita barulah boleh mengaku umat Nabi Muhammad. Tapi kalau enggak, jangan ngaku. Baru ada malam tadi video polisi di Indonesia kayaknya itu, memang polisi kayaknya di dalam video itu disebutkan anak mobil lewat, mobil ini rupanya yang punyanya polisi, mobil pribadi, anak-anak lewat ya, kita sering, kita kadang pernah juga melakukan seperti itu, bawa sepeda tegores mobil tadi, mobil yang tadi tegores, turun sopirnya tadi, wah langsung dihajarnya anak ini paling usia 7 tahunan lah baru. Siapa batin, siapa yang bisa menerima ini? Turunnya, ini tengoknya mobilnya gores, langsung ditempelin, dilututkannya, pokoknya dianiaya anak ini. Itu tidak ada. Umat Nabi Muhammad jangan mengaku seperti itu. Umat Nabi Muhammad enggak. Anak-anak dia tahu, ni anak-anak ni, maafkan, nasihati dia. Besok kalau jalan baik-baik lagi, jangan macam tu nak, nanti bahaya nanti tu. Untung ini mobil saya yang kena, untung tak awak, kaki awak yang patah apa segala macam gitu. Jangan di. Nabi mengatakan, laisa minna, bukan golongan aku orang yang tidak menghormati orang tua dan tidak menyayangi anak-anak. Jadi yang umat Nabi Muhammad itu, orang tua dihormati, anak-anak pun disayangi. Itu sifatnya Nabi Muhammad. Nabi Muhammad luar biasa, orang tua dimuliakan oleh Rasulullah pada seorang Nabi. Tapi kalau ada orang tua, itu Nabi muliakan. Anak-anak Nabi sayangi, maka anak-anak pun suka dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu dia. Kau nak tu anak-anak masuk kau dah mata tu. Jadi anak-anak kadang tu pas nak dapat lah, mana apa yang kadang mata tu mati ni, untung capek apa tu mati je. Ingat dulu ketik-ketik ada pak tu bilunya lewat, takut kami, ketakutan kami tu kerana nya lewat kadang mata tu. Je. Jadi tak ada yang nampak mana mati pak tu cik rantung. Jadi mati ya aman lu seketik dia kan, penuh nakut kita taruh je. Ada anak-anak, Assalamualaikum. Nabi, sifat Nabi ketika jumpa anak-anak, Assalamualaikum. Salam, diperiksa dek Nabi, ada kurma gitu. Ada coklat, dibagi coklat dek Nabi. Begitu sifatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gitu dia. Nak lo ni pedan dan Nabi, nak anak dan anak cucu dan cucu dan senyum. Aduh je pak. Nama dia itu datuk-datuk ni nak mengaji lah, nama dia itu gaya dia. Cucu ambo siko cucu ambo nyawat nak cucunya tu nak mendekat pak dah. Melamu tangan anak tu. Anak boleh masuk rumah menonton. Dulu TV mana ada, dulu di kampung tu nak punya TV cik aja nya orang kaya. Kalau ingin menonton ke situ lah tu. Orang tua mulai tagan ni, jangan pergi nonton ke situ je. Awak tak pergi juga. Kerana kawan pergi ke situ saja ya. Jadi pas ketika itu tu cucu kami boleh nonton yang tidak keluar. Caklah keluar lawak tang ketika tu. Nak padihnya tu ibu hati luar biasa. Datuk tadi ya, datuk nak mengaji, nak tahunya bagaimana memasukkan surur, rasa gembira kepada anak-anak tu juga pahala ni. Mu ingat mana tu tutup pintu nampak orang tu muka ni berang jeng ke situ lah, ditagan ke situ tu. Ya dulu pada TV dulu tu TV hitam putih dia dulu tu, tapi tu lo orang tu lo nampunya dulu apa boleh cara dia awak. Taraso kini takana kini sakit rasanya tu. Tapi dek lah apa namanya tu, dek lah awak tahu je kaji lah, dimaafkan aja. Sakit pak, luar biasa sakit.
Terjatuh lah. Jadi kecilnya sama-sama ambil mangga je anak-anaknya je, cucu-cucunya. Ambil mangga. Inyo je menyuruh awalnya. Ambil lah kecil lah. Dapat dah mangga tadi tu. Nyo kumpuan lah. Kumpuan lu cik. Kumpuan lu kau dibagi gitu. Tak ada buat tunggu-tunggu je tadi. Tunggu-tunggu je tadi. Tak ada dibagi dah. Tekanan pun. Tak ada dibagi dah. Kumpuan lu kau dibagi gitu. Tunggu tadi. Tak ada dibagi mangga tu daripada awak satu manjat kateh. Tu. Kemudian apalah pak tu kini di dalam kubur gini nak tentu dah awak gini. Antara dihanyat dia makan gara-gara tu ustaz berceramah dia dia apa cik malaikat kan. Tentu dan orangnya cik malaikat. Hanya-hanya dia malaikat di dalam kubur. Tak boleh masukkan sifat gembira kepada anak-anak, kepada orang tua kita muliakan, kepada kawan ada adab-adab masing-masing. Baik. Insya-Allah ada sekali lagi kita jumpa dengan berjumpa nanti di Ramadan ini insya-Allah. Itu saja kajian kita, mudah-mudahan bermanfaat dan Allah berkahi kehidupan kita dunia dan akhirat.